Salutasi Gang Hobbyist-hobbyist semua dan selamat datang ke Toyama23 Hobby Channel. Di episod ini kita akan unbox-kan high grade Moon Gundam. Dan kalau korang ikut Instagram saya, korang akan perhatikan saya suka master grade. Dan biasanya saya tidak membeli high grade Gundam, tetapi ada beberapa sebab yang membuatkan saya membeli high grade ini. Satu, ialah Sazabi dengan kepala Gundam, dan saya suka kombinasi itu. Ya, kebetulan ia prototype kepada Sazabi. Dan juga saya suka design Moon Gundam ini. Dan saya ada satu rancangan untuk buat video tutorial untuk geng hobby-hobby semua. Jadi tolonglah subscribe supaya mendapat notifikasi video itu. Selain daripada itu, sebab utama saya membeli high grade ini adalah kerana high grade Moon Gundam ini adalah high grade terbaik dari segi pandangan saya. Ya, sebelum kita unboxkan high grade ini, mari kita lihat kotak dia dengan lebih teliti. So dari depan sini kita ada artwork Moon Gundam ini, dan saya memang suka artwork ini kerana ia hanya Gundam dengan psycho plate dia di belakang dan bulan di belakang. Dan dari segi depan dia gelap sikit kerana cahaya datang dari belakang kan. Dan apa yang special sangat tentang box art ini, saya perhatikan dia tidak ada pistol. Dia tidak pegang pistol, hanya berdiri macam itu saja, tapi nampak special. Ya, itu sebabnya saya suka box art depan Moon Gundam ini. Dan banyak particle effect juga. Ya, banyak cahaya lah, dan dia tidak nampak begitu terang. Tapi saya suka kerana ini Moon Gundam kan, bukan Gundam bulan, bukan Gundam matahari. Okey, di tepi sini pula gambar sama dengan box art depan, dan di belakang sini dia ada sikit cerita pasal Moon Gundam ini. Dan bila anda perhatikan, di sini ada beam effect Tomahawk, bukan sahaja beam effect terus. Seperti high grade biasa, tidak payah glue, hanya perlu nipper. Dan kalau anda perhatikan, ini keluar pada masa yang sudah lama, bila bandai masih tulis MSRP dia di sini 3,000 yen. Kalau anda membeli Moon Gundam ini lebih daripada itu, sorry lah. Dan sini pula sama. Dan bawah sekali sini kita ada Moon Gundam berdiri tegak macam itu, dan ada beberapa detail. Dan saya suka ini kerana walaupun ini hanya high grade, tapi detail dia memang cekap, hampir macam real grade. Dan sini pula kita ada senjata dia. Dia datang dengan psycho plates, butterfly edges, beam tomahawk. Beam tomahawk dia hanya ada versi ini, yang di mana mereka ada style beam saber, dan dia datang dengan beam rifle juga. Di sini pula kita perhatikan artikulasi kit ini memang tinggi lah. Dia boleh buat banyak articulation, dan ini pula dia boleh membuatkan knee armor shifting gimmick. Maksudnya bila anda gerakkan kaki dia, lutut dia akan bergerak sikit. Dan juga sesuatu untuk perhatikan, kit ini datang dengan action base sendiri. Jadi semua pose-pose di sini anda boleh melakukan, dan juga dia boleh simpankan butterfly edges ini di dalam tangan dia. Ya, itulah kotak Moon Gundam high grade. Mari kita membukakannya pula. Okay, so pertama sekali kita ada runner C1. Ya, di sini saya perhatikan, ini saya boleh cam, ini bahagian belakang, dan ini pula bahagian dada, dan ini bahagian cockpit. Ini pula mungkin tapak kaki, dan sini dahu dia. Saya tak tahu part ini untuk mana. Dan di belakang pula kita ada beam effect dia, hanya datang dengan beam itu, dan juga butterfly edges. Di belakang pula kita ada psycho plates. Ya, boleh lihat dia ada banyak detail pada kit-kit ini. Dan juga saya suka bahagian ini. Perhatikan dia satu part, bukan dua part yang kita harus
cantumkan, tapi hanya satu part di sini juga. So sesuatu yang bagus. Dan di sini kita ada part untuk kaki dia, dan bawah sini adalah bahagian tangan dia. Seterusnya kita ada bahagian speculate dia, yang bahagian ini di belakang Gundam dia. Dan saya perhatikan dia sikit lembut, tapi saya rasa dia boleh patah. Saya mau cuba sesuatu. So level loot sinar dia memang dia sedikit gelap lah. Jadi kalau kamu ada LED yang ingin letak ke dalam dia, LED itu harus terang. Dan saya perhatikan ini juga ada part-part yang sama warna dengan speculate, dan saya rasa ia akan masuk ke dalam speculate dan bukan bahagian untuk Gundam. Di belakang sini pula V-fin untuk Gundam ini. Saya rasa ini bahagian ini. Part warna hijau ini adalah part untuk mata dia dan juga kamera di atas sini. Jadi hanya ini adalah part warna hijau. Okay, runner seterusnya kita ada beam rifle dia. Dari pandangan ini saya rasa beam rifle dia senang untuk pasang, hanya 2 part cantum macam itu. Jadi kemungkinan dia ada seam line yang besar di atas. Seterusnya kita ada tangan dia. Anda boleh lihat tangan dia memang lain daripada tangan Gundam lain lah. Tangan dia macam tangan Sazabi. Dan saya perhatikan tangan ini dia buka macam itu. Maksudnya anda boleh melakukan pose ini di mana tangan dia buka macam itu. Sini pula dia ada bahagian ini, dan juga ada banyak part-part lain, ada banyak detail. Ini mungkin backpack dia. Dan sini adalah skirt belakang dia. Memang macam skirt belakang Sazabi lah. Dan saya suka mereka membuatkan part ini warna kelabu, kerana biasanya dengan high grade lain, kebanyakan part kelabu macam itu mereka kasih putih saja dan kita harus paint kan. Tapi dengan ini saya rasa kerja cat kurang lah, sebab banyak benda semua diwarnakan dengan warna yang betul. Dan saya perhatikan ini mungkin adalah part yang digunakan untuk pegang speculate dengan backpack dia. Di atas sini pula saya terpasti lah ni untuk apa. Saya excited lah untuk tahu apa. Dan belakang sini pula kita ada bahagian back skirt. So ini akan cantum dengan part yang tadi itu. Dan memang saya lihat di sini ada lubang. Jadi semua benda lubang ini akan ada dalam warna kelabu. So itu bagus. Dan sini kita ada bahagian kaki dia, dan juga di sini kita ada apa yang nampak macam kaki. Saya perhatikan kebanyakan sini kaki, tapi ini kepala, dan ini front skirt depan. Mari kita lihat bahagian kepala dia sikit dengan lebih dekat. So 2 part ini untuk cantum, dan part kepala belakang ini adalah antena ini, dan ini buka mulut dia. Wah, sangat kecil lah. Kecil. Saya biasa buat master grade. Juga saya perhatikan bila kita pasangkan kepala dia, saya rasa dia akan ada seam line di bahagian belakang ini. Tetapi mungkin ia kecil dan susah untuk lihat. Seam line di atas kepala dia akan ditutup dengan ini, so itu tak ada apa. Tapi di bawah sini saya rasa sikit gementar. Di bahagian sini biasanya dia warna hijau, jadi kita harus catkannya atau guna panel lain ke. Kita lihatlah macam mana nanti. Terusnya kita ada runner merah ini. So Moon Gundam ini tidak ada banyak bahagian yang warna merah, hanya ini. Sudah pasti ini adalah parts ini, dan bahagian merah ini adalah perut dia yang warna merah. Dan ini pula part antena dia yang warna merah sini. Dan juga bahagian merah ini saya rasa dia adalah bahagian di bawah mata Gundam ini. So nampaknya macam memang tak payah cat banyak lah. Biasanya ada banyak kali part ini dia warna putih dan kita harus catkannya. Tapi bagus dengan kit ini tidak perlu melakukan itu. Dan
ini ada bahagian lutsina, part ini sama dengan runner ini. Jadi kamu ada pilihan untuk pilih yang lutsina atau yang sudah diwarnakan untuk anda. Bahagian belakang pula dia ada kopi satu runner yang kita baru lihat tadi. Seterusnya kita ada bahagian lutsina lagi, dan di belakangnya kita ada bahagian kuning. Kuning kepada Gundam ini tidak banyak, hanya bahagian ini, bahagian dada ini. Bahagian ini pula adalah di dalam bahagian bahu dia. Dari tepi sini anda boleh lihatnya, ya, benda kuning ini. Seterusnya kita ada runner ini. Saya rasa tidak ada part Gundam di atas runner ini. Semuanya adalah part untuk action base, dan saya suka dia lutsina kerana nampak macam terapung lah sikit. Seterusnya kita ada part inner frame, part mechanical di dalam Gundam ini. Belakang dan depan dua runner yang sama. Dari pandangan ini saya rasa saya tak tahulah semua ni part mana. Ya, saya tahu ni part ini di dalam kaki, tapi dari pandangan lain saya tak pasti. So itu yang saya suka. Saya suka bila saya tidak boleh cam part itu atau part mana. Buatlah exciting sikit kan. Dan akhir sekali kita ada instruction manual. Dan ini adalah satu sebab kenapa saya tidak suka high grade. Kerana instruction manual dia bukan buku, dia satu kertas panjang. Saya suka master grade punya instruction kerana dia macam manual sikit, macam majalah sikit. Ini pula dia kertas panjang. Tak apa, saya memang suka Gundam ini. Itulah sebab saya excited untuk high grade ini. Detail dia memang banyak, dan juga dia ada sikit inner frame lah saya rasa. Dan juga kit ini tidak perlu banyak cat. Hanya sikit tanda merah di antena dia dan juga bawah kaki. Dan juga boleh panel line hijau sikit kepada bahagian kepala dia. Dan untuk bahagian thruster di belakang itu dia perlu sikit kuning. Tapi selain daripada itu, semuanya dalam warna yang asal. Juga perhatikan kit ini tidak datang dengan stiker. Jadi itu sesuatu yang istimewa lah bagi high grade bagi saya. Dan geng hobby-hobby semua, sudahkah anda membina high grade ini? Kalau anda sudah membina, tolong komen di bawah. Dan juga kalau anda ada apa-apa soalan tentang kit ini, sila tanya saya di bawah dengan komen anda. Tolonglah subscribe kepada Toyama23 Hobby channel kerana saya ada rancangan untuk buat review untuk kit ini. Dan kalau anda subscribe bila video itu keluar, anda boleh menikmatinya. Terima kasih menonton unbox video ini. Geng hobby semua, keep things awesome, keep the hobbies going, and keep the hobbyist alive. Nama saya Toyama23, signing out.